respiratory pigment. So ini adalah hemoglobin. So di mana dalam hemoglobin ini dia terletak di dalam kita punya red blood cell ataupun kita bagi sebagai erythrocyte. So hemoglobin ini terdiri daripada 4 protein yang utama, di mana di dalam hemoglobin ini akan ada heme. Okey, jom kita tengok structure of hemoglobin. So bila kita tengok structure of hemoglobin ini, dia terdiri daripada 4 protein yang utama, di mana kita ada 2 alpha chain dan 2 beta chain. Di mana dekat tengah itu dia akan ada heme group, di mana dalam heme group ini dia ada cofactor yang kita bagi sebagai iron. Okey. So dia adalah conjugated protein. So bila sebut conjugated protein, dia mesti ada prosthetic group, di mana selain daripada conjugated protein, dia ni adalah globular dan dia adalah quaternary structure. So quaternary ni maksudnya dia dah lebih kompleks. Dia bukannya primary, tertiary ataupun secondary. Okey. So di mana apa yang akan berlaku adalah kita ada cerita pasal heme group tadi. Heme group ini dia ada ferrous ion ataupun iron group yang capable untuk carry 1 molecule of oxygen. So di mana untuk each peptide dia akan hold an iron containing organic molecules called heme group, di mana yang heme group ini dia boleh bind reversibly and very loosely with 1 molecule of oxygen. So apa maksud ayat ini adalah dia boleh combine antara secara terbalik ataupun secara loose dengan oksigen. So maksudnya dia boleh bawa oksigen dan dia juga boleh release oksigen. Okey, di mana satu hemoglobin boleh combine dengan 4 molekul of oksigen. Okey, so bila oksigen bergabung dengan hemoglobin, kita bagi sebagai oksihemoglobin. Selalunya proses ini berlaku daripada kita punya kita bernafas lah, maksudnya kita tarik nafas sehingga sampai ke kita punya lung. Okey, jika kalau kita lepaskan oksigen itu, nama dia kita bagi sebagai deoksihemoglobin. So di mana hemoglobin ni dah riliskan oksigen, so dia dah tak ada oksigen lagi. So color dia selalunya dark red color. So color dia gelap. Tapi kalau tadi tu bright red color. So color dia cerah sedikit. So itu perbezaan antara oksihemoglobin dengan deoksihemoglobin. Okey, so macam mana kita punya hemoglobin ni boleh dapat high affinity for oxygen? Okey, dia cerita dia macam ni. So dekat dalam lung, masa kita nak tarik nafas itu, okey, kita punya hemoglobin ini, salah satu hemoglobin ini dia akan bound dengan oksigen. Okey, so ini bagi memastikan mudahnya oksigen-oksigen lain untuk menerima diterima oleh kita punya hemoglobin. Okey, contohnya lelaki poligami. So kalau lelaki tu seorang, dia dah kahwin dengan seorang perempuan, so orang lain tu lebih confident untuk kahwin dengan dia sebab dia mempunyai isteri yang dijaga baik. So cerita dia macam itulah. So ada satu oksigen ini memudahkan 3 lagi oksigen ini mudah untuk bind dengan dia. Okay, ini untuk high affinity for oxygen. Okay, dekat tisu pula kita reverse pula. Okey, so apa yang berlaku adalah bila kita release satu oksigen, yang lain pula mudah untuk kita release oksigen. Ini disebabkan oleh karakteristik hemoglobin ini, bila satu dilepaskan, yang lain juga akan mudah dilepaskan. So ini berlaku dekat kita punya active tissue. Okey. So karakteristik of hemoglobin as respiratory ini ada beberapa yang kita akan bincangkan. So yang pertama sekali adalah loading and unloading of oxygen. Macam cerita tadi, dia depend kepada dia punya affinity dia ataupun penarikan dia antara satu sama lain. Okey, di mana dia akan depend kepada kita punya heme group. Seterusnya adalah the binding of oxygen to the one subunit induce the other subunit to bind with the oxygen with more affinity. So kalau dah bind satu dengan oksigen, yang lain mudah untuk bind. Dan kalau satu dah being release, yang lain mudah untuk release. Okay, nombor 3 apa yang berlaku adalah cooperative oxygen binding and release. Ini juga kita akan bincangkan dalam oxygen dissociation curve later on dalam video seterusnya. Dan a drop in pH. So drop in pH ni bermaksud kita punya darah become more acidic. Dia akan menurunkan kita punya affinity of hemoglobin for oxygen. Yang ni kita akan bincangkan dalam kita punya Bohr effect ataupun Bohr shift. Okey. So untuk hemoglobin ini, okey, ada beberapa perkara yang kita kena ingat. So dia penting untuk transport of oxygen, carbon dioxide dengan carbon monoxide. So kalau dia combine dengan oksigen, kita bagi sebagai oksihemoglobin. Kalau dia bind dengan carbon dioxide, kita bagi sebagai karbaminohemoglobin. Dan kalau dia combine dengan carbon monoxide, kita bagi sebagai karboksil hemoglobin. Okey. Seterusnya kita akan bincang macam mana kita nak transport carbon dioxide keluar daripada kita punya badan. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.